Sekurang-kurangnya 17 terbunuh dan ramai lagi cedera susulan letupan besar di sebuah bangunan komersial di ibu negara Bangladesh kira-kira jam 4.50 petang waktu tempatan. Menurut sumber, angka kematian dijangka meningkat. Pegawai berkata letupan di kawasan Siddiq Bazar di Dhaka lama itu menyebabkan dua bangunan terjejas. Letupan itu berlaku di bangunan 7 tingkat yang menempatkan beberapa stor barangan kebersihan. Ia juga dilaporkan memecahkan dinding kaca cawangan bank yang terletak di bangunan bersebelahan dengannya. Selain itu, ia merosakkan sebuah bas penumpang yang berada di seberang jalan. Bagaimanapun, punca letupan belum dikenal pasti.